Hai, assalamualaikum. Saya ucapkan kepada semua pendengar di Syah Gegar dan sempena kedatangan bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Saya ingin mengucapkan selamat menunaikan puasa lah, amalan ibadah puasa kepada anda semua. Dan diberitakan bahawa syurga ini merindui orang-orang yang berpuasa. Jadi moga-moga dengan kedatangan Ramadan kali ini kita mengambil peluang untuk kita memberikan yang terbaik. Moga-moga Allah suka dengan kita. Saya Nazrin Nordin mengucapkan selamat berpuasa kepada anda semua.